Salam, apa khabar gamers? Seperti yang dijanjikan, hari ini saya akan test main PUBG dekat Black Shark 2. Black Shark 2 ni dikuasakan oleh chipset Snapdragon 855, bateri 4000mAh plus dual cooling system. Jadi guys, saya akan main PUBG sampai bateri kering. Kita akan tengok berapa lama Black Shark 2 ni boleh tahan kalau main PUBG non-stop. Suhu, temperature dia sepanas mana dan performance dia superb ke tidak? Kita akan tengok kejap lagi. Saya Pak An dan selamat datang ke channel Pak An Han Tech. Sebelum mula, kita nak kena check dulu beberapa perkara. First kali, temperature. Untuk sekarang menggunakan alat temperature laser ni, suhu dia 34 darjah Celsius. Untuk brightness, saya akan setkan 100% menggunakan Wi-Fi sahaja dan bateri 99%. Untuk grafik, saya akan guna setting kegemaran ramai, smooth plus extreme. Stylus saya akan pakai soft dan anti-aliasing ni enable. Sebab 60fps ni dia lebih smooth, dia punya gameplay tu lebih nice. Tapi kalau korang tertanya, berapa lama pula bateri dia boleh tahan kalau saya pakai setting Max HDR Plus Ultra? Saya ada jawapan ni guys, saya dah cuba baru ni. 4 jam 30 minit berbaki lagi bateri 10% daripada bateri penuh sampai habis. Sebelum terlupa, satu lagi setting yang wajib saya onkan untuk memudahkan sesi gaming, dashboard. Bila saya onkan setting ni, korang akan nampak dia akan tunjukkan FPS, battery temperature dan CPU. So nanti dalam masa gaming tu korang boleh monitor sendirilah berapa banyak penurunan frame rate dan battery temperature dia macam mana. Let's go. Okay guys, nampaknya 30 minit telah berlalu. Battery temperature 41 darjah Celsius. Frame rate 60fps, dia main-main kat situ je. Nampak kaya Black Shark tu memang perform. Saya je tak perform setengah jam yang lepas. Okay, kita sambung balik. Okay guys, setelah 1 jam. Okay, bateri sekarang dah 78%. FPS 60, battery temperature 40 darjah Celsius. Saya teruskan lagi. Setelah 2 jam 8 minit, bateri berada pada paras 53%, frame rate 57fps, bateri temperature 42 darjah Celsius. Jom sambung balik.
Okay guys, nampaknya bateri dah pun tinggal 5%. Masa yang kita dapat selama PUBG non-stop 4 jam 15 minit. Bila-bila masa je dia boleh terpadam. Kita tunggulah bila dia nak mati. FPS dah drop, menandakan phone ni bakal mati bila-bila masa sahaja. Okay guys, finally shutting down. Bateri habis. Akhirnya tamat sudah di White Black Shark tu guys. Mencatatkan rekod 4 jam 24 minit 15 saat untuk PUBG non-stop dalam setting grafik smooth extreme guys, 60 fps. Okay, so kesimpulan dia, kalau korang pentingkan performance, Black Shark 2 ni memang recommended lah. In game, grafik CPU semua perform habis, refresh rate pun stabil, dia tak drop mendadak. Korang boleh monitor dalam gameplay yang tadi tu lah. Cuma tahap kepanasan dia, kalau PUBG non-stop, make sure korang pakai lah cooling case ke, kan? Kalau tak nak jadi kurang kebal. Average temperature dia dalam 36 ke 43 darjah Celsius guys. Tip untuk mengelakkan panas, pastikan korang duduk dalam persekitaran yang sejuk lah, macam bawah kipas ke ataupun bawah aircon ke kan. Okay guys, kalau korang suka video dari channel ni, jangan lupa like, comment, share. Paling penting subscribe dan onkan loceng. Kalau tak suka, sila tinggalkan komen membina untuk saya improve di next video guys. Oh, sebelum terlupa guys, last kita tengok berapa suhu dia. 39, 38, 39, 38. Okay guys, winner-winner chicken dinner guys.